Harga minyak sawit mentah CPO kini mencecah RM2,400. Ia kembali mengukuh selepas mencatat penyusutan bagi tempoh Januari hingga April tahun lalu. Timbalan Menteri Pembangunan Luar Bandar, Datuk Seri Abdul Rahman Mohamad berkata, pengukuhan itu didorong keyakinan negara pengimport minyak sawit terhadap kecekapan pentadbiran Kerajaan Perikatan Nasional. Sebelum ini kita menerima harga komoditi sawit sebanyak RM250. Tetapi pada hari ini harganya telah mencecah kepada RM480. Dunia melihat perkara ini sebenarnya. Dan hubungan baik dua hala antara kita bersama dengan negara-negara luar, umpamanya seperti China dengan negara India, kita telah menjalinkan hubungan yang baik. Dengan negara Timur Tengah, kita telah mengadakan hubungan yang baik, serta negara-negara lain. Maka pada hari ini rakyat dapat kembali menikmati, khususnya masyarakat yang bergantung kepada komoditi sawit ini sendiri. Beliau memaklumkannya di Cini, Pahang. Pada akhir Mei lalu, India kembali mengimport bahan mentah itu dari Malaysia setelah berhenti berbuat demikian selama 4 bulan berikutan ketegangan hubungan diplomatik Kuala Lumpur-Delhi semasa pentadbiran kerajaan terdahulu. Komoditi sawit menyumbang RM64.84 bilion atau 4.76% kepada KDNK negara.